pengalaman manis sambut Hari Raya di Fitri, seingat saya lah. Sebab saya, family saya, saya memang lahir kat KL. Tapi bila raya, saya akan balik ke Melaka. Melaka tu siapa? Melaka tu kampung nenek saya. Nenek belah ayah. Ayah saya orang Melaka, mak saya 9, tapi banyak lebih kepada Melaka lah. So bila kita balik air raya tu, kumpul saudara mara kat situ tu. Yang ada yang dari Shah Alam, ada yang dari KL, dari Kedah, semua berkumpul kat Melaka. So bila balik tu, masa tu saya ingat lagi, masa tu saya baru skor rendah lah, darjah 1 sampai darjah 6. Setiap tahun memang beli kasut raya letak bawah almari. Beli kasut raya tak bawah almari, adalah warna merah, warna hijau, warna kuning, macam-macam kasut lah. Dan kami macam, saya rasa macam teruja lah, excited nak tunjuk kasut tu dekat saudara mara, dekat saya, sepupu, sepapat, memang rapat lah kita orang masa tu. Sekarang pun rapat juga. Cuma bila tunjuk tu, dia jadi lebih bersemangat nak sambut raya. Tapi bila dah semakin besar, dah tak tunjuk dah. Dah tak letak kasut bawah almari dah. Lagi satu kat Melaka ni, kampung nenek saya ni, bila kita balik raya, dia punya, biasanya kita balik dua, biasanya lah dua Ramadan terakhir ataupun satu Ramadan terakhir. Dan bila kita nak buka puasa tu, dia punya tikar tu, tikar tau kan, panjang betul. Kalau Melaka ada serambi, kampung mak nenek saya ada serambi, akan panjang betul. Jadi dia punya suasana tu memang meriah. Itu yang kenangan-kenangan saya yang saya tak dapat lupakan lah sampai sekarang, kenangan-kenangan manis-manis tu. Tapi bila sekarang ni dah meningkat dewasa ni, dia akan balik alternate sebab saya akan balik kampung wife, kemudian saya akan balik kampung saya. Jadi dia punya kemeriahan tu kurang sikit lah. Walau bagaimanapun saya tetap bersyukur sebab bukan suasana tu yang dengan kita. Tapi kita ni yang nak adapt dengan suasana. Jadi kita sini yang bawa suasana tu dalam satu keadaan yang boleh kita bawa untuk hari raya.